Cuaca di Malaysia kalau bukan panas mesti hujan teruk. Abang hari ini akan tunjukkan macam mana pastikan kelihatan anda jelas semasa memantu ketika musim hujan. Jom. So abang akan guna Wi-Fi Renix Plus Spray. Senang saja untuk nak pakai. Just spray dekat cermin saja. Lepas tu lap saja. Jom tengok hasilnya. Hati-hati semasa memantu kereta dan follow abang Wi-Fi untuk lebih banyak info.